Pak, Pak bangun, Pak. Mau makan daging masak kicap. Hah? Daging masak kicap. Hah? Daging masak kicap. Anak-anak nak minta lagi masak kicap. Dah, malam hari itu. Okey. Ada bawang. Bawang. Garam. Okay. Sos. Sos kasi. Okay. Satu. Okay. Okay. Tidak. Sudut. Jadi hasil awal. Patutlah masih berapi. Masih rapi. Oh, patutlah. Kak, makan kak. Bapak nak masak kak. Okey, sekarang tu kita nak masak nasi. Masak nasi, okey. Yes, okey. Kita ambil bawang kak. Kak bawang. Bawang putih. Bawang tu. Bawang merah. Okey, buka api sekejap. Tutup. Tunggu 5 minit. Okey. Dah siap. Tinggal pasirnya. Jeng, semuanya gelombangnya. Mengacikan segala musuh. Okay. Yeah. I.